Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu syarikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun minadh dhulli wa kabbiru takbira. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Tuan Nazir, pegawai-pegawai masjid, jawatan kuasa masjid, hadirin hadirat, muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala, malam ni kita berada pada tanggal 28 Rabiul Awal atau Rabiul Anwar. Mudah-mudahan sepanjang bulan Rabiul Awal ini menjadi motivasi kepada kita untuk kita sedaya upaya mengikuti sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam, memperjuangkan dakwahnya, menyebarluaskan agamanya, kita membela kepadanya dan juga memperbanyakkan selawat dan salam ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan ianya akan berterusan bukan hanya dalam bulan Rabiul Awal ini semata-mata, bahkan sepanjang hayat kita. InsyaAllah kita akan menjadi pembela kepada agama yang Rasul sallallahu alaihi wasallam bawa kepada kita. Pada malam ni kita akan bincangkan tajuk kesempitan hidup para sahabat ketika berlakunya peperangan. Hadis 352 An Sa'd ibn Abi Waqqas, ya, An Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu an yaqul inni la awwalu rajulin ahraqa daman fi sabilillah wa inni la awwalu rajulin rama bisahmin fi sabilillah laqad ra'aituni aghzu fil isabah min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ma na'kulu illa waraqas syajaril ma na'kulu illa waraqas syajari wal hublati hatta taqarrahat asdaquna wa inna ahadana la yada'u kama tada'u syatu wal ba'ir wa asbahat banu asadin yu'azziruni fid din laqad khibtu wa khasirtu idzan wa dhalla amali. Maksudnya diriwayatkan daripada Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu an. Beliau menceritakan, sesungguhnya aku ialah lelaki pertama yang mengalirkan darah di jalan Azza wa Jalla, pada jalan fisabilillah ini maknanya. Dan begitu juga aku ialah lelaki pertama yang melepaskan anak panah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kemudian aku pernah melihat diriku bersama sekumpulan kecil tentera yang terdiri daripada sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana kami tidak makan kecuali daun-daun pokok dan buah hublah, yakni buah dari pohon kayu yang berduri.
sehingga luka-luka rahang bahagian dalam pipi kami. Apabila kami buang air besar, najis-najis kami seperti najis kambing dan unta berbiji-biji maknanya. Namun kabilah Bani Asad yang baru saja dengan Islam tergamak mencela aku dalam hal agamaku dengan menuduh aku tidak mengerjakan solat dengan elok. Jika benarlah aku sebegitu, sesungguhnya aku pasti telah kecewa dan rugi, dan telah sia-sialah segala amalanku selama ini. Tafsiran hadis ini, tuan-tuan dan puan sekalian, ya, sahabat yang bernama Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu mengkisahkan bagaimana kesempitan hidup yang pernah dilalui oleh para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika berlakunya peperangan, di mana suasana bekalan makanan tidak cukup, menyebabkan mereka terpaksa makan daun-daun pucuk pokok, ya, untuk menggalas perut, dan juga makan buah-buah hablah tadi yang dipanggil, ya, yakni buah yang ada berduri sedikit, ya. Kalau makan habis terluka, gusi-gusi mulut, ya, sebab makanan itu dia tidak beracun dan tidak memabukkan, boleh dimakan, cuma dia berduri. Suasana sampai peringkat begitu, tuan-tuan, puan-puan sekalian, semata-mata memperjuangkan Islam. Sebab itu permulaan hadis ini disebut, aku ialah lelaki pertama yang mengalirkan darah di jalan Allah. Barangkali peperangan yang mula-mula berlaku, ya, maka Sa'ad bin Abi Waqqas ini telah tercedera, ya. Bagaimana susahnya, pahit jerih mereka memperjuangkan Islam pada saat Islam ini belum ada kekuatan. Itu yang dipanggil Islam pada permulaan itu dagang. Bada al-Islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Itu fatuba lil ghuraba. Bada al-Islamu ghariba, permulaan Islam itu dagang ataupun asing, ya, wa sayaudu ghariban kama bada, dan ia akan kembali dagang ataupun asing sebagaimana permulaannya. Fatuba lil ghuraba, maka bertuahlah orang yang bersama dengan Islam yang dagang ini. Waktu itu Islam belum ada kekuatan, ya, terpaksa bertembung dengan puak-puak kafir Quraisy. Ada kalanya mereka tak cukup bekalan, di antaranya dalam peperangan menggali parit Khandaq atau peperangan Al-Ahzab. Bagaimana mereka menggali parit begitu besar, yang digali itu padang pasir, sudah tentu di dalam perut bumi. Pasir itu, padang pasir, mengandungi batu-batu yang banyak. Mereka bukan menggunakan backhoe, tuan-tuan, menggunakan kapal korek, tapi menggunakan kudrat manusia. Bayangkan, sambil mereka menggali,
perut mereka lapar, sehingga para sahabat terpaksa mengikat perut-perut mereka dan disental dengan batu antara tali dengan perut supaya mengurangkan kelaparannya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun begitu juga. Malah batu yang disental kepada perut Nabi sallallahu alaihi wasallam 2 kali. Kalau sahabat sekali, Nabi 2 biji. Macam itulah perumpamaannya. Kehidupannya susah, berjuang menegakkan agama, tak cukup bekalan makanan, ya. Itu hakikat dan realiti sahabat, ya. Terpaksa makan-makan daun, buah-buah yang ada duri dimakan, namun mereka tetap cekal meneruskan perjuangan dan tidak pernah mengenal erti putus asa, apatah lagi untuk mengalah, tidak sama sekali. Itu yang berlaku. Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu an ini, dia dilantik oleh Sayyidina Umar radhiyallahu an sebagai gubernur Basrah, ya. Beliau telah bertindak sebagai seorang gubernur yang adil dan berdiri bersama kebenaran. Istiqamah dia. Di zaman Islam dah ada kehebatan, kekuatan. Zaman Umar ini malah zaman yang paling gemilang. Banyak negara-negara dulu di bawah kekuasaan Rom dan di bawah kekuasaan Parsi, ya, di bawah kekuasaan Raja Kaisar dan Kisra. Tetapi zaman Umar Al-Khattab, satu persatu negara-negara yang dikuasai oleh Rom, oleh Parsi, jatuh ke tangan Islam, ya. Sebab itu di antaranya Basrah, ya, dikuasai oleh Islam, dan dilantik pada waktu itu Sa'ad bin Abi Waqqas sebagai gubernur di Basrah. Bertindak adil, ya, berdiri bersama dengan kebenaran. Pemimpin yang adil, pasti ada golongan manusia yang jahat, yang membencinya. Lalu mereka mengadu kepada Umar radhiyallahu an atas tuduhan yang direka-reka, ya. Kononnya beliau ni tak jaga solat, tidak mengerjakan solat dengan elok, dengan betul. Maka bagi menjawab tuduhan mereka yang buat fitnah ini, beliau mengungkapkan ucapan sebagaimana dalam hadis ini, ya. Tergamak mereka mencela aku dalam hal agamaku dengan menuduh aku tidak mengerjakan solat dengan elok, katanya. Orang yang membuat fitnah, ya, telah memfitnah dan menuduh Sa'ad bin Abi Waqqas laksanakan solat tak betul, dia kata. Sedangkan dia ni sahabat, dia antara sahabat-sahabat yang awal yang dididik oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, ya. Susah payah, pahit jerih, ya, dihadapinya, ya. Berjuang, berjihad, mempertahankan agama Allah Subhanahu wa taala, ya. Jadi pengajaran hadis ini, tuan-tuan dan puan sekalian, memberi dorongan kepada kita semua untuk pertama mendalami kisah para sahabat. Mana kita kena belajar sirah, mempelajarinya, ya. Kisah-kisah para sahabat
untuk melihat rahsia kecekalan mereka dalam mengharungi perjuangan menegakkan Islam, walaupun dalam serba kekurangan, kepayahan, kurang bekalan makanan, ya, peralatan senjata, ya, dan serba-serbi kekurangan, ya. Tujuannya untuk kita menghayati dan mengambil iktibar yang serba-serbi kekurangan itu pun mereka istiqamah berjuang menegakkan kebenaran. Untuk apa kita kaji sejarah ini? Supaya roh dan semangat perjuangan para sahabat ini akan menjadi pemangkin dan mengalir kepada jiwa kita umat Islam, supaya kita mengambil contoh teladan dan mengambil motivasi daripada perjuangan mereka yang begitu kental, berhadapan susah payah tetapi istiqamah dengan Islam. Dan sebab itu tuan-tuan, puan-puan sekalian, kalau kita berziarah ke makam syuhada di medan Uhud yang berpagar hijau tu, ya, tuan-tuan, kalau sebelum menunaikan umrah atau menunaikan haji, lazimlah mempelajari sirah bagaimana dalam peperangan Uhud itu, ya, 300 itu dalam peperangan Uhud. Yang itu dulu peperangan Badar, itu lain. Ini perang Uhud. Apabila mereka gagal mematuhi arahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bertahan di atas bukit Uhud yang asalnya 50 orang pasukan pemanah berada di atas bukit pemanah, bukan banjaran Uhud yang tinggi itu, bukan. Di belah bawah kalau kita melawan di medan Uhud, dia ada bukit yang kita boleh panjat. Itu namanya bukit pemanah. Tetapi 50 orang ini, 40 orang daripadanya tak sabar, turun ke bawah, kutip harta ghanimah. Walhal Nabi pesan, apa berlaku, kau tetap berada di atas bukit, jangan turun. Tetapi apabila round pertama Islam menang lawan Quraisy, ya, jadi pakat ambil harta rampasan perang yang di bawah. Yang di atas ni, ya, melihat dengan rasa iri hati dan sebagainya. Maklum manusia ni, ya, sifat nak ke benda, nak ke harta semula jadi, ya tak? Cuma kita kawal dengan kepahaman, ya, nafsu itu dikawal dengan iman, ya, dan amalan. Kalau tidak, habis. Dan pengajaran daripada kerana tidak mematuhi arahan baginda sallallahu alaihi wasallam, akhirnya 40 orang turun. Dan apabila musuh kali kedua menyerang daripada belakang, ucar kacirlah tentera Islam pada waktu itu, ya. Itu yang dikatakan ucar kacir, ya. Jadi sebab itu pengajaran yang kita ambil, apapun berlaku, kewajipan taat kepada pemimpin Islam wajar, ya, supaya tidak terfitnah Islam itu sendiri, ya, ini. Tetapi selama mana kepimpinan itu taat kepada Allah dan Rasul, kita wajib taat pada mereka, ya. Jadi ini kecekalan para sahabat mengharungi perjuangan walaupun dalam serba kekurangan, supaya roh dan semangat perjuangan mereka akan mengalir
kepada generasi pada hari ini. Sebab itu kita kena baca sirah, baca sejarah, supaya dia memberi pemangkin kepada generasi muda belia pada hari ini. Kita menikmati Islam atas perjuangan mereka. Sebab itu apabila kita ziarah makam Uhud itu tadi, melihat makam para syuhada, kalau boleh menangis, menangislah. Kerana hasil perjuangan mereka itulah kita mengecapi nikmat Islam dan iman pada hari ini. Tanpa mereka berjuang menegakkan kebenaran, ya, kita entah bagaimana. Apakah kita menganut Islam pada hari ini? Sebab itulah kita kenang perjuangan mereka, ya. Sebab itu kalau kita baca sejarah, kita berziarah pula, kita akan memahami dan menjiwai pengorbanan dan perjuangan mereka. Tapi kalau kita tak belajar sirah, tak belajar bagaimana perjuangan para sahabat membela Islam yang serba kekurangan, sebagaimana dinyatakan oleh Sa'ad bin Abi Waqqas itu tadi, kita tak tahu sebab sepatah haram sirah dibawanya ke makam Uhud, tak ada rasa apa-apa kita, tuan-tuan. Ada rasa ke? Sebab dia tak ada kepahaman. Dia tak rasa bagaimana para pejuang gugur syahid semata-mata memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu sangat indah bagi kita mempelajari sirah para sahabat, bagaimana kekentalan mereka berjuang mengharungi pahit maung perjuangan. Ada di antaranya, ya, gugur syahid, dan ada di antaranya meneruskan perjuangan baginda. Minal mu'minin itu kan ada disebut, ya, sebagian daripada orang-orang yang beriman itu, ya, ada yang maknanya gugur syahid, dan sebagiannya mayyantazir, ternanti-nanti, ya, maknanya mereka tetap istiqamah meneruskan perjuangan menegakkan Islam, ya. Itu di antaranya sifat orang beriman itu, ya. Sahabat-sahabat berjuang di medan jihad susah payah untuk menegakkan Islam, dan akhirnya 23 tahun mereka berjuang bertembung dengan puak-puak musyrikin Mekah. Tanggal 20 Ramadan 8 Hijrah, dalam peristiwa Fathul Mekah, akhirnya Mekah itu dapat dikuasai semula oleh Islam. Dan inilah berkat istiqamah perjuangan kebenaran, akhirnya diberikan kemenangan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan sampai ke kita inilah menikmati nikmat iman dan Islam, ya. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbah wa minhum may yantazir wa ma baddalu tabdila. Itu ayat yang menceritakan, ya, sebagian daripada orang yang beriman itu ada pejuang-pejuang pada lelaki, ya, maknanya yang benar janji mereka kepada Allah, dan sebagiannya sedang ternanti-nanti, ya, memperjuangkan agama Allah. Ma'ahadullah alaih faminhum man qada, sebagian mereka telah pun menunaikan, ya, janji mereka syahid pada jalan Allah. Wa minhum may yantazir, dan sebagian mereka sedang ternanti-nanti. Wa ma baddalu tabdila, sedikit pun mereka tidak pernah merubah janji mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Istiqamah itu sifat pejuang Islam
ya, yang sentiasa memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala, istiqamah, dan akhirnya diberikan kemenangan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai ke kita ini menikmati Islam, tuan-tuan dan puan sekalian. Itu di antara kisah kesempitan hidup para sahabat ya dalam medan perang. Kemudian kepayahan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat di medan perang. An Khalid bin Umair wa Shuwaisin abil Ruqqad qala ba'asa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu Utbah bin Ghazawan wa qala intalik anta wa man ma'ak hatta idza kuntum fi aqsa biladil Arab wa adna biladil Ajam fa aqbalu hatta idza kanu bil mirbad wajadu hadzal kaddan faqalu ma hadhihi qalu hadhihi al Basrah fasaru hatta idza balagu hiyal al jisril saghir faqalu ha huna umirtum fanazalu fadzakarul hadis bitulih qal faqala Utbah bin Ghazawan radhiyallahu anhu laqad ra'aituni wa inni lasabi'u sab'atin ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ma lana ta'amun illa waraqash syajari hatta taqarrahat asdaquna faltaqattu burdatan fasabtuha baini wa baina Sa'din fama minna min ulaika sab'ati ahadun illa wa huwa amiru Misrin minal amsar ya ulaika sab'ati ahadun illa wa huwa amiru Misrin minal amsar wa satujarribunal umara'a ba'dana. Maksudnya diriwayatkan daripada Khalid bin Umair dan Suwais Abi Ar-Ruqad, mereka menceritakan Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu telah menghantar Utbah bin Ghazwan memimpin satu kumpulan tentera, dan beliau berkata kepadanya, bergeraklah kamu ya dan tentera bersama kamu, sehingga apabila kamu sampai di negeri Arab yang paling hujung dan negeri Ajam yang paling hampir sempadan, maknanya mereka pun bergerak hingga apabila tiba di Al-Mirbad di Basrah di zaman Khalifah Umar ni, mereka menemui batu berwarna putih tanda sempadan. Lantas sebagian mereka bertanya kepada yang lain, batu apakah ini? Sebagian yang mengetahuinya menjawab, inilah batu dinamai sebagai batu Basrah. Mereka bergerak lagi hingga tiba bertentangan dengan jambatan yang kecil yang merentangi sungai Dajlah. Sebagian mereka berkata kepada yang lain, di sinilah kamu semua diperintahkan oleh Khalifah Umar supaya berhenti dan membina pengkalan untuk menjaga negara Islam daripada serangan orang Ajam. Sebab sebelah sana tu negara bukan Arab. Mereka sampai ke sempadan paling hujung negara Arab. Maka mereka semua pun berhenti di situ. Seterusnya mereka berdua meneruskan cerita dengan panjang lebar. Ya, Utbah bin Ghazawan
telah berkata kepada mereka, aku masih ingat ketika aku menjadi salah seorang daripada 7 orang yang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami tidak mempunyai makanan kecuali daun-daun pokok hingga luka-luka rahang pipi dalam mulut kami. Aku pernah mendapat satu kain burdah, lalu aku bahagikannya antara aku dan Sa'ad bin Malik. Tidak ada seorang pun daripada kami bertujuh melainkan menjadi gubernur atau amir bagi satu negeri daripada negeri-negeri yang ada. Di antaranya nak kenang jasa mereka. Kamu akan mendapati gubernur-gubernur selepas kami tidak lagi seperti kami dalam menjaga agama, bersikap zuhud dan berpaling daripada dunia. Sebab yang mentarbiah mereka 7 orang ini adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malah apabila mereka dilantik menjadi gubernur di antara Sa'ad bin Abi Waqqas, hasil tarbiyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga tarbiyah Umar Al-Khattab. Tengok satu kisah ketika Rasulullah masih ada. Umar Al-Khattab mencari-cari Nabi rehat di mana. Orang menunjukkan bahawa Nabi sedang istirahat. Di mana? Di bawah sepohon kurma. Dan bila Umar sampai, Nabi pun duduk bangun, berbekas. Sebab Nabi tidur, alasnya ialah pelepah-pelepah daun-daun kurma. Lidi-lidi kurma itu membekasi tubuh badan Nabi. Dan Umar menangis melihat keadaan pemimpin negara yang berehat di bawah sepohon kurma dalam keadaan sedemikian. Umar membandingkan dengan Raja Rom, Raja Parsi. Mereka hidup mewah, duduk bersemayam di atas tempat duduk yang empuk, kapet tebal. Apabila dibandingkan begitu, Rasulullah merah, padam. Biarkan mereka dengan kesenangan di dunia. Belum tentu maknanya mereka mendapat kesenangan di akhirat. Maknanya Nabi lebih redha hidup terlalu sederhana asalkan mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala di akhirat. Sebab itu Umar dididik, ditarbiyah ketika beliau menjadi Amirul Mukminin. Negara mana yang tidak dikuasai oleh Islam? Semua negara-negara di bawah Rom, di bawah Parsi berada di bawah Islam waktu itu. Sampai ke Azerbaijan, semua Syam, Mesir di bawah Islam. Kalau nak mendapatkan kesenangan ataupun nak meraih kekayaan, bila-bila masa memang boleh, tetapi tidak pernah diambil kesempatan oleh Umar mendapat dan meraih wewenang yang ada. Dan di antaranya yang mentarbiyah Umar waktu itu ialah Abu Bakar sendiri. Ketika Abu Bakar hampir wafat, dipesan kepada anaknya juga Ummul Mukminin Aisyah supaya menyerahkan harta peninggalan Abu Bakar kepada Umar yang akan mewarisi. Yang diserahkan kepada Umar yang menggantikan Abu Bakar pada waktu itu apa dia, tuan-tuan?
seekor unta tua yang biasa digunakan oleh Abu Bakar untuk membajak kebun dia, dan seorang hamba sahaya. Itu sahaja yang diterima oleh Omar daripada Abu Bakar, sehingga menangis Omar, kalau hanya sebeginilah peninggalan Abu Bakar, dia bagaimana? Sebab itu hidupnya Omar walaupun memerintah luas empire Islam pada waktu itu, tetapi zuhud, qanaah tetap menjadi budaya dan amalan Sayyidina Omar Al-Khattab itu. Begitu juga Omar mentarbiah gubernur-gubernurnya hidup dalam keadaan qanaah dan hidup dalam keadaan yang zuhud. Dan di antaranya inilah yang disebutkan kehidupan Sa'ad, ya, dan sebagainya, ya, tadi yang disebutkan. Maknanya dalam menjaga agama ni mereka menjadi gubernur zuhud, tak tahulah selepas daripada zaman kami, termasuk zaman Sa'ad bin Abi Waqqas, ya. Sebab manusia ni kadang-kadang apabila dah jadi pemimpin, hubbul mal, cinta harta, hubbul jah, cinta kemasyhuran, hubbur riasah, cinta kepada jawatan. Dia lupa soal zuhud, kesederhanaan dan sebagainya. Itu kadang-kadang.
Baik, kita akan habiskan perbincangan kita. Jadi tafsiran hadis yang kita baca tadi, bahawa sahabat Nabi SAW yang bernama Utbah bin Ghazawan radhiyallahu anhu menceritakan pengalaman beliau dan 7 orang sahabat yang lain, termasuk Sa'ad Abi Waqqas tadilah, dalam satu peperangan, yaitu mereka kehabisan bekalan makanan, terpaksa makan daun-daun pucuk kayu dan untuk mengalas perut mereka, hingga menyebabkan rahang-rahang mereka luka. Sebab ada di antaranya buah-buah yang dia berduri tapi boleh makan, ya. Semua yang ada bersama itu menjawat jawatan gubernur, 7 orang tu. Selepas kewafatan Nabi, disambung zaman Khalifah dan Amirul Mukminin. Namun tidak seorang pun yang bermewah-mewah hidup mereka, tak ada. Namun menurut beliau, keadaan bakal berubah apabila gubernur-gubernur selepas generasi mereka tidak lagi akan hidup zuhud dan qanaah. Itu tadi yang kita sebut. Apabila kita dah ada jawatan, hubbur riasah, cinta pada jawatan, sekaligus manusia hari ini hubbul mal, cinta kepada harta, kumpul harta banyak-banyak. Di samping nak dapat itu semua, sudah tentunya hubbul jah, cinta kemasyhuran itu, ya. Itu 3 penyakit hub, ya, tetapi bukan hub kepada Allah dan Rasul, lebih kepada 3 perkara itu yang menjadi masalah, ya, kehidupan manusia pada hari ini. Jadi pengajaran hadis ini kita dapat melihat bagaimana istiqamahnya para sahabat setelah kewafatan baginda sallallahu alaihi wasallam. Mereka masih kekal dengan kehidupan yang sederhana dan qanaah, walaupun dunia telah berubah dan mereka menjawat jawatan gubernur, ya. Sampailah sahabat-sahabat macam Abu Bakar, Omar, hidup mereka tetap zuhud, ya tak? Namun mereka menjangkakan gubernur-gubernur selepas mereka tidak lagi seperti mereka, ya, dalam keteguhan berpegang dengan agama dan menjauhi dunia ni. Firasat mereka benar biasanya, ya, tepat, yaitu sejarah melakarkan bahawa pemerintah Islam selepas zaman sahabat telah mula hidup dengan kesenangan dan kemewahan. Jangkaan itu jelas menampakkan karamah para sahabat yang sentiasa diberi firasat yang benar oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini rujuk dalam kitab Al-Mawahib Al-Laduniyah, ya. Malah kalau kita tengok sampai saat hari ini,
demi nak menjaga kemewahan, senang lenang kekayaan, ya, nasib umat Islam Palestin tidak terbela. Ya, walhal keliling negara itu kaya raya dengan hasil mahsul minyak dan sebagainya. Bagaimanakah nasib bumi Palestin? Sehari dua ni perkembangan begitu hebat. Doakan mereka supaya akhirnya diberikan kemenangan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kekayaan, kemewahan tidak kekal lama. Sampai satu tempoh kita akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan tak penting dengan mencari kemewahan dan kekayaan, manfaat untuk Islam, tetapi bekalan yang lebih penting ialah bekalan menuju ke akhirat. Oleh kerana kita hidup di dunia, soal sandang pangan kata orang Jawa ni, soal pakaian, makanan, minuman, rumah, kenderaan, perkara perlu kita cari juga sekadarnya, bukan dikejar siang malam pagi petang sehingga Islamnya itu terpinggir, bukan, tetapi secara sederhana. Yang lebih ialah kita mencari bekalan menuju ke akhirat sana. Itu yang sebenarnya dituntut ke atas kita. Sama-samalah kita muhasabah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.